tentang anak tidak sah taraf, tapi bagi anak yang dilahirkan tanpa rahim dan faraj atau sindrom Mayer-Rokitansky-Kastehauser MRKH dianggap pengalaman memeritkan ditanggung sehingga ada pesakit berdepan masalah kemurungan serius serta bercerai disebabkan pasangan tidak dapat menerima hakikat gagal mendapat zuriat. Justru pengasas kumpulan sokongan MRKH Nur Syazwani Abdul Rahim atau Wani Ardi 34 tahun bersama 84 ahlinya yang dilahirkan tanpa rahim dan faraj mahu memperjuangkan keinginan mereka untuk hamil dan memiliki zuriat. Beliau yang juga penulis buku, penyanyi dan pencipta lagu serta penghidap MRKH berkata wanita ini sering dipersenda, diberikan pil hormon bagi menyelesaikan masalah tiada haid. Katanya setakat ini tiada jalan lain seperti pemindahan rahim kerana muzakarah jawatankuasa fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam memutuskan ia tidak harus dilakukan. Wani Ardi berkata beliau mewujudkan kumpulan sokongan MRKH Malaysia bertujuan menjadi perantara kepada wanita senasib untuk saling berkongsi cerita, pengalaman untuk meneruskan kehidupan lebih tabah, bermotivasi serta tampil ke hadapan bagi tujuan rawatan. Kan, doktor zaman tu pun tak sebut MRKH. Dia je cakap, saya tak jumpa rahim awak. Saya tak jumpa rahim awak dan buat macam-macam jenis pemeriksaan. Saya tak jumpa. Masa tu yang lebih risau sebenarnya bukan kita tapi mak kita.